Bismillahirrahmanirrahim. Saya Puan Faridah binti Mustafa dari Unit Pengajian Am, Kolej Komuniti Kuala Terengganu. Hari ini saya akan menyampaikan satu kajian bertajuk Tahap Kepuasan Pelajar Terhadap Kemudahan dan Perkhidmatan Kolej Komuniti Kuala Terengganu KKKT bagi sesi pertama 2021-2022. Isi kandungan dalam pembentangan hari ini ialah terdiri daripada yang pertama pengenalan yang merangkumi penyataan masalah, objektif kajian dan kepentingan kajian. Yang kedua, metodologi kajian yang merangkumi populasi dan sampel kajian dan instrumen kajian. Yang ketiga, dapatan kajian dan perbincangan. Dan yang terakhir, yang keempat, iaitu cadangan dan kesimpulan. Okey, yang pertama, pengenalan merangkumi penyataan masalah, objektif kajian dan kepentingan kajian. Penyataan masalah. KKKT merupakan salah sebuah institusi pendidikan dan latihan teknikal dan vokasional TVET yang unggul terletak di Bandar Kuala Terengganu. Terdapat aduan daripada pelajar dan ibu bapa terhadap kemudahan dan perkhidmatan yang ditawarkan oleh Kolej Komuniti Kuala Terengganu. Antaranya ialah mengenai kualiti tenaga pengajar, pengurusan institusi, penyampaian latihan dan infrastruktur serta kemudahan. Juga terdapat aduan mengenai kurang latihan praktikal dan lebih memberi tumpuan kepada teori. Berikutan permasalahan itu, penulis mengambil tindakan untuk membuat kajian ini bagi melihat kepuasan pelajar terhadap kemudahan dan perkhidmatan KKKT. Bagi melahirkan pelajar-pelajar yang berkualiti dan cemerlang dalam segala aspek, maka kemudahan dan perkhidmatan yang disediakan oleh pihak kolej haruslah berada pada tahap yang baik dan tinggi. Antara kemudahan yang berkait rapat dengan kehidupan pelajar adalah seperti bilik kuliah, dewan kuliah, makmal ataupun bengkel, perpustakaan dan kafeteria, manakala dari segi perkhidmatan pula melibatkan pejabat pentadbiran, hal ehwal pelajar, aktiviti sukan dan sebagainya. Para pelajar dan pensyarah merupakan pelanggan yang menggunakan segala kemudahan dan perkhidmatan di sesebuah institusi pendidikan. Oleh itu, kepuasan pelajar amat penting bagi memenuhi kemudahan dan perkhidmatan yang disediakan oleh KKKT agar ianya lebih efektif dan efisien, seterusnya dapat menarik minat orang lain untuk menyambung pelajaran di institusi ini. Penyediaan kemudahan pelanggan yang baik merupakan faktor penting bagi meningkatkan kepuasan pelanggan. Bagi pelajar yang menuntut di sini, kemudahan dan perkhidmatan yang baik akan lebih membawa kepada minat dan kecenderungan untuk belajar dengan lebih bersungguh-sungguh, seterusnya mampu melahirkan pelajar yang berjaya. KKKT mengambil kira untuk memperuntukkan lebih banyak sumber dalam usaha untuk meningkatkan kualiti pengajaran. Objektif kajian. Yang pertama, untuk mengenal pasti kemudahan yang disediakan di KKKT mempengaruhi kepuasan pelajar. Dan yang kedua, mengenal pasti kemudahan perkhidmatan yang disediakan di KKKT mempengaruhi kepuasan pelajar. Kepentingan kajian. Yang pertama, membantu pihak KKKT untuk mengenal pasti penambahbaikan secara berterusan terhadap aspek-aspek kemudahan dan perkhidmatan. Secara tidak langsung, ianya akan menggalakkan pelajar mencapai akademik yang lebih cemerlang. Yang kedua, pihak pengurusan KKKT akan dapat merangka dan membuat perancangan yang sebaiknya bagi memenuhi keperluan pembelajaran pelajar dari semasa ke semasa. Yang kedua, metodologi kajian yang merangkumi populasi dan sampel kajian serta instrumen kajian. Populasi dan sampel kajian. Pelajar KKKT seramai 192 orang dari semester 1 sesi 1 2021-2022, iaitu pengambilan perdana
iaitu sesi kemasukan pelajar yang tertinggi pada setiap tahun. Ianya melibatkan 6 program iaitu CJ Kenderaan Ringan, CJ Teknologi Pembinaan Bangunan, CJ Teknologi Seni Bina, CJ Fashion dan Pakaian, CJ Teknologi Elektrik dan CJ Asas Jahitan Kreatif. Instrumen kajian. Reka bentuk kajian adalah berbentuk tinjauan menggunakan soal selidik melalui edaran borang soal selidik berdasarkan skala Likert untuk mengkaji kepuasan pelajar terhadap kemudahan dan perkhidmatan yang disediakan. Yang ketiga, dapatan kajian dan perbincangan. Dapatan kajian dan perbincangan. Penyelidik mengkategorikan kembali pengkelasan skala Likert 5 mata kepada 3 peringkat. Ianya bertujuan untuk mengelaskan setiap item kepada tahap tertentu bagi membolehkan analisis yang dilakukan lebih jelas dan bermakna. Iaitu tahap rendah minnya adalah 1 hingga 2.33. Sederhana minnya adalah 2.34 hingga 3.66 dan tinggi adalah 3.67 hingga 5. Seterusnya, bagi tahap kepuasan pelajar terhadap kemudahan asas yang disediakan di KKKT, bagi bilik kuliah, min keseluruhannya adalah 4.40, bagi perpustakaan adalah 4.01, kafeteria 4.33, kemudahan asas 3.94, surau 4.11, kokurikulum 3.69. Jadi keseluruhan purata MIM bagi kepuasan pelajar terhadap kemudahan asas yang disediakan di KKKT adalah 4.08, iaitu pada tahap yang tinggi. Bagi tahap kepuasan pelajar terhadap perkhidmatan yang disediakan di KKKT merangkumi pensyarah ialah sebanyak 4.15. Manakala MIM bagi hal ehwal pelajar adalah 4.24. Yang seterusnya pejabat pentadbiran 4.29 dan Kolej Komuniti Kuala Terengganu ataupun AJIL adalah 4.09. Secara keseluruhannya, purata min bagi kepuasan pelajar terhadap perkhidmatan di KKKT yang telah disebutkan tadi adalah 4.9, juga berada pada tahap yang tinggi. Yang keempat, cadangan dan kesimpulan. Dapatan kajian jelas menunjukkan para pelajar KKKT berpuas hati terhadap kemudahan dan perkhidmatan yang disediakan kerana hasil dari soal selidiknya berada pada tahap yang tinggi. Dapatan juga menunjukkan majoriti kemudahan khususnya bilik kuliah dan kafeteria berada pada tahap tinggi iaitu min keseluruhan 4.40 dan 4.33. Pelajar juga berpuas hati dengan perkhidmatan yang disediakan di KKKT. Ini dapat dilihat daripada min keseluruhan kesemua pemboleh ubah mencapai nilai 4 ke atas dengan nilai terendah 4.09. Walau bagaimanapun, penyelidik menyarankan agar KKKT sentiasa berusaha dalam menambah kualiti berterusan dalam perkhidmatannya supaya dapat dimanfaatkan oleh seluruh pelajarnya. Bagi menjamin kualiti berterusan, pantauan mengenainya perlu dibuat dari masa ke semasa agar ianya sentiasa dalam keadaan yang terbaik dan disenangi oleh para pelajar sepanjang berada di KKKT. Bagi kemudahan kokurikulum dan kemudahan asas, pelajar masih berpuas hati pada tahap tinggi walaupun mendapat min keseluruhan terendah ialah iaitu 3.69 dan 3.94. Dicadangkan yang pertama, kemudahan asas, kokurikulum dan rekreasi ditambah dan peruntukan bagi perolehan peralatan sukan dan rekreasi dipermudahkan. Yang kedua, kemudahan asas perlu ditambah baik seperti tempat letak kenderaan dan tempat rehat. Penambahbaikan terhadap kemudahan perlu dilakukan dari masa ke semasa bagi memenuhi keperluan mereka. Yang ketiga,
Disarankan juga di sini agar kajian berterusan diperluaskan juga kepada semua pelanggan yang sentiasa berurusan dan menggunakan kemudahan secara langsung dan tidak langsung yang disediakan oleh KKKT. Dapatan ini nanti boleh membantu meningkatkan lagi kepuasan semua pihak terhadap kemudahan dan perkhidmatan yang telah diberikan. Seterusnya diharapkan akan melahirkan minat kepada komuniti di luar sana untuk menjadi para pelajar atau warga yang akan meneruskan hubungan yang baik dengan KKKT ini. Itu sahaja hasil daripada dapatan kajian yang telah dilakukan. Sekian, terima kasih.